Okey, tajuk kita ialah 3D Design for 3D Printing using SketchUp. Okey, daripada tajuk ni ada tiga benda. Kita akan buat 3D Design. Okey, 3D Design ni kenapa kita buat ialah supaya kita boleh 3D Print. Okey, untuk kita buat design yang baik, ada teknik-teknik dia. Sebab kita tak boleh suka-suka buat design macam mana yang kita nak, lepas tu kita nak print. Okay, kalau kita setakat buat design dan design tu kita just nak seronok-seronok tengok lawa, tak ada masalah. Tapi bila design yang kita buat tu kita untuk printing, then ada beberapa benda yang kita kena ambil perhatian lah. So, 3D design for 3D printing. Sebab at the end kita nak 3D print kita punya design. Okay. Yang kedua kita pakai ialah SketchUp. Okay. Untuk contoh pagi petang ni, saya akan gunakan SketchUp version 2017. Okey. Pada murid-murid yang join, dekat dalam D5 ada SketchUp, boleh pakai yang tu. Ada mungkin sikit beza lah. Mungkin ada sikit beza, boleh pakai yang tu. Okey, kalau ada komputer nak download, boleh cari version yang 2017. Okey, mungkin tanya kenapa sekarang tahun 2024 pakai yang 2017 eh. Sebabnya yang version baru kena bayar. Version 2017 ni dia tak payah baik, dia free lah. Dia free. Boleh pakai, dia tak ada tarikh, tak ada limit. Dia tak ada limit time. So boleh pakai. Dan sebanyak yang saya buat design, kalau tahu tengok saya punya Facebook apa semua, dia yang saya share tu semuanya saya buat pakai SketchUp sahaja. So macam-macam lah SketchUp ni boleh buat eh. Cukuplah untuk apa yang kita nak buat. Okay. So kalau kita dah install SketchUp. Okay, saya sharekan SketchUp. Okay. Dia akan keluar macam ni. Okay, keluar macam ni. Okay. Dia akan keluar gambar orang ni. Orang ni ialah supaya kita bila kita buat lukisan tu kita tahu benda yang kita buat tu apa besar mana. Kalau tak nanti kan kita buat-buat-buat, rupanya design kita buat tu nak buat robot kecil tapi dia lagi besar daripada orang ni. Orang ni macam kita punya skala lah, jadi kita tahu robot benda yang kita nak buat tu saiz mana. Okay. So selalu orang ni kita delete je lah. Okay, cara nak delete dalam SketchUp. Okay, ambil mouse. Okay, pakai SketchUp kena pakai mouse. Kalau tak ada mouse susah. Bukan tak boleh, susah. Okay, kena ada mouse. Okay. Mouse ada selalunya ada 3 button eh. Mouse ada 3 button. Okay. Button yang selalu kita tekan tu ialah button kiri. Okay. Button kita tekan tangan kiri. Lepas tu button satu lagi button kanan. Dan yang ketiga ialah button tengah-tengah. Okay. Button tengah-tengah ni kadang-kadang tak nampak. Dia bukan button. Dia ialah scroll wheel. Dia ada macam roda tu kan. Okay. Roda tu kita boleh tekan eh. Kalau kita tekan tu itulah button ketiga kita. Itu kita panggil bezel button. Okay, ada 3 button. Kiri, kanan dan tengah. Dan satu lagi wheel tu ialah untuk kita scroll. Okay. Kan tengok eh. Kita ada kat sini. So, ini mouse. Okay. Kalau mouse tu. Okay. Kalau mouse saya klik dekat orang ni. Dia akan keluar biru ni. Biru ni maksudnya kita select benda tu. Maknanya benda ni aktif lah. Apa-apa benda kita lukis depan ni. Bila saya select, dia akan keluar biru ni. Okay. Apa-apa saya buat, dia akan effect yang benda yang biru ni sahaja. Benda lain dia tak effect. Okay, kalau saya tak nak select dia, nak deselect kan. That, okay, saya boleh tekan escape dekat keyboard. Dekat keyboard ada escape. Ataupun saya just klik dekat luar. So macam ni, saya klik kat luar ataupun saya tekan escape. Okay, klik kat luar dia akan hilang. Okay. So itu untuk selecting object. Okay. Lepas tu, mouse kita, kalau kita tekan button yang tengah, yang dekat scroll wheel tu, scroll wheel tu kalau kita tekan, tengok apa jadi dekat cursor tu. Sekarang ni gambar anak panah kan, bila saya tekan je button tu, dia jadi bentuk ni. Dia macam bentuk berpusing. Okay, ini kita kata ialah orbit. Orbit ni maksud dia, dia boleh pusingkan ni. Okay, so saya boleh pusingkan. Sebab orbit. Ini orbit. Okay, orbit. Okay. Kalau saya tekan button tengah, dan pada masa yang sama saya tekan shift. Dekat keyboard ada shift. Okay, dia akan jadi ni. Gambar tangan. Gambar tangan ni maksudnya saya boleh gerakkan macam ni. Ini pen. Okay. Kita ada orbit. Kita ada pen.
Okey, ini penting untuk kita gerak-gerak, untuk kita nak lukis sajalah. Okey, yang ketiga ialah ni. Kita scroll scroll tadi yang apa yang wheel tadi tu, yang roda tu, tolak ke depan dia akan zoom in, tarik ke belakang dia akan zoom out. Zoom in dengan zoom out. Okey, itu cara kita nak bergerak dalam SketchUp ni. Kita nak lukis-lukis, kita nak gerak-gerak dalam SketchUp. Okey. Kenapa saya guna SketchUp? Okey, sebab saya suka SketchUp sebab dia membolehkan saya lukis banyak benda dalam satu gambar ni, dalam satu ruang ni lah. Okey, ada certain-certain macam kalau adik-adik pernah pakai ke Tinkercad kan. Tinkercad kita lukis satu objek ya, sekali tak boleh lukis banyak-banyak. Ini kita boleh lukis banyak-banyak sekali dalam satu ruang ni. So mudahlah saya kalau macam saya nak buat robot, saya nak robot tu ada bahagian depan, bahagian belakang, bahagian kiri, bahagian kanan. So saya boleh lukis semua dekat dalam satu ruang ni. Lepas tu saya boleh cantum-cantumkan dia. Nanti kita tengok yang tu. Okay. So kita dah tahu macam mana nak bergerak dalam SketchUp ni. Okay. Sekarang ni kita nak lukis. Okay. Sebelum kita start lukis, kita kena pastikan dulu kita berada dalam unit yang betul. Unit eh. Unit. Okay. Macam mana tahu unit? Okay. Saya ambil pensel eh. Ini pensel. Untuk lukis line. Okay, bila saya klik sekali, tarik, dia akan buat line. Okay, dia akan buat line. Dan tengok dekat penjuru kanan bawah. Dia tulis 312 mm. Maknanya line yang saya lukis ni ialah berpanjangan, panjang ni ialah 312 mm. Okay. Selalunya kalau first time run SketchUp ni, dia bukan dalam unit mm. Dia akan unit inci. Sebab orang yang mereka dia suka pakai inci, dia tak pakai mm. Okay. So kalau dia bukan unit mm, macam mana nak tukar? Okay. Nak tukar dia pergi dekat Windows. Okay. Pergi dekat pergi dekat model info. Bukan model info. Pergi dekat ni. Preference. Okay. Dekat preference ni kita ada template. So template yang kita ambil ialah architectural millimeter. Okay. Adalah template lain kau nak pakai. Meter ada, inci ada kau nak ukir rumah kan. Okay, so kita akan, tapi untuk 3D print kita akan pakai millimeter. Okay, so select yang ni. Okay. Okay. Sekarang ni, kita dah ada dalam unit yang betul. Dan saya nak buat satu kotak. Kotak saya nak buat ialah bersaiz 100 mm kali 100 mm kali 100 mm. Cube lah nak buat cube 100 mm kali 100 mm kali 100 mm. Okay. Cara nak buat ialah dalam SketchUp dia sentiasa mula dengan kita buat tapak dulu. Okay, kita start dengan buat tapak. So untuk satu kubus, so satu cube 100 kali 100 kali 100 kita buat tapak. Okay, 100. So sekarang ni 469. Bolehlah kalau nak adjust kan. Okay, lagi satu tengok eh. Sekarang ni line ni kalau merah. Line ni kalau merah. Kalau saya bawa ke sini, line tu jadi colour hijau. Kalau saya bawa ke sini, line tu akan jadi colour lain eh. Ni hijau. Okay. Kalau ni biru. Okay. Ni hijau, biru, merah. Maksud dia, dia ialah garis-garis yang berserenjang ikut dengan paksi. Ni paksi biru, paksi merah dengan paksi hijau. Okay. So kalau kita nak lukis objek yang lurus-lurus, yang lurus kita kena ikut paksi-paksi ni lah. So, line yang pertama saya nak buat 100 mm. Okay. Untuk 100 mm, saya bolehlah adjust. Adjust yang gerak-gerak-gerak-gerak sampai dia jadi 100. Lepas tu saya tekan, saya klik sekali lagi. Okay. Saya nak buat line. Klik sekali. Gerakkan dia. Sampai dapat panjang yang kita nak, kita klik kali kedua. So, sekarang ni ialah 231. So, dia akan buat line 231. Tapi ni saya tak nak eh. Saya nak line 100. So cara nak padam ialah kita boleh guna pemadam ni. Pemadam ni kita boleh guna ataupun kita boleh tekan Ctrl Z. Ctrl Z ni undo. Ctrl Z undo. Kalau tiba-tiba tengah buat design, tiba-tiba tak apa jadi kan. Terus design jadi tak betul kan. Boleh tekan Ctrl Z. So dia akan undo. Patah balik belakang. Okay. Okay, balik pada isu tadi. Kita nak buat garis panjang dia 100 mm. Klik sekali, tarik, ikut arah yang kita nak. Tapi jangan klik kali kedua eh. Klik sekali saja. Tadi dah klik dah cukup. Tarik. Lepas tarik, pergi dekat keyboard, type.
Satu, tengok kat dekat bawah kanan tu jadi satu eh. Dia keluar satu, kosong, kosong. Okay. Lepas tu tekan enter. Nanti automatik dia akan buat line 100. Ha, ni line ni 100. Okay. So, buat lagi satu line. Jangan suka-suka je buat eh. Yang, okay. So, kena ikut taksi. Okay. Taksi yang sana ialah hijau eh. So, kena ikut taksi hijau. Okay. Taksi hijau. 100. Sama macam tadi. Type 100. Enter. Okay. Lepas tu tarik ke sini. 100. Enter. Lepas tu cantumkan dia. Eh, so dia akan jadi satu petak. Ha, petak 100 kali 100 kali 100. Itu cara yang pertama untuk lukis petak. Okay, cara kedua lukis petak ialah jangan pakai pensel. Okay, kita pakai ni. Ambil terus rectangle. Ha, rectangle. Kalau ambil rectangle, kita terus buat macam ni. Ha, so apa kita buat? Kita type, tengok dekat bawah kanan eh. Dia ada dua nilai sekarang. Sebab dia ada, panjang dan lebar. So kita type 100, 100. Lepas tu kita enter. So kita dapat kotak yang sama. Okay. Objek yang kita dah buat sekarang ni, objek yang 2D, 2 dimension. Sebab dia tak ada volume eh. Dia tak ada volume lagi. Dia tak ada isi padu. So cara nak jadikan dia objek 3D ialah kita guna yang tools yang paling banyak akan guna dalam SketchUp ialah tools yang ni. Nama dia ialah push dan pull. Okay. Ha, kenapa nama dia push dan pull? Okay, kita ambil ni, klik. Pergi dekat sini, kita klik sekali. Nampak dia, nampak dia colour dia lain sikit. Dia jadi macam dia berbintik-bintik tu. Klik sekali, tarik ke atas. Nampak? Ha, so kita nak tinggi dia berapa? 100 juga kan? So kita tarik tapi jangan klik eh. Ha, klik sekali je tadi. Tarik. Type 100, enter. Okay. So kita dah dapat satu cube size 100 kali 100 kali 100 dan cube ini adik-adik dah boleh 3D print. Tapi dapat cube je lah, tak dapat apa-apa lah. So dapat cube sahaja. Okay. So itu cara kita buat objek 3D dalam SketchUp. Kita pakai push dan pull. Okay. So kita boleh tarik ke sini juga. Ha, macam tu. Okay, ha. Okay. Sekarang kita tengok apa yang benda-benda yang kita boleh buat dengan push dan pull ni. Okay. Kita boleh buat misalnya circle eh. Saya buat circle kat sini. Okay. Buat circle. 30 mm. Enter. Okay. Kalau saya tarik ni apa jadi? Jadi benda macam ni. Jadi benda macam ni. Okay. Kalau saya tolak. Tolak sampai sini. Ngam-ngam ke dekat sini. So saya klik dekat on face ni. Bila keluar. Bila dia keluar perkataan on face ni. Saya klik. Saya dapat satu lubang. So saya dapat satu lubang. So ini cara kita nak buat. Lubang ataupun kita nak tinggikan dia. Kalau nak tarik pun boleh. Okay. Katakan saya nak ubah sikit macam ni. Objek ni saya nak tinggi ke sini. Sini pun boleh. Okay. Kita dapat satu objek baru. Okay. Cara dia ialah kita buat garis dulu. Okay. Kita buat garis dulu. Sini. Let's see garis. Okay. Lepas tu kita boleh tarik. Okay. So ni tak boleh sebab dia berlanggar dengan yang ni. Okay. So kalau macam ni kita boleh buat macam ni. Okay. Macam ni. Macam tu. Okay. So bolehlah ni kata ni apa letak pen kan. So, letak pen eh. Katakanlah ni nak buat letak pen. Dia nak bagi hadiah. Okay. Lepas tu kita juga boleh buat apa lagi eh. So kita boleh balik-balikkan benda ni eh. Macam ni kita boleh rotate. Ini tak payah follow dulu eh. Just tengok. Saya lebih kepada nak tunjuk benda ni tak susah. Boleh tak susah boleh buat. Okay. Dan apa yang SketchUp boleh buat. Okay. So macam ni. Saya boleh pergi dekat tools, dia ada 3D text. Okay, kalau 3D text, saya boleh letak nama macam tu. Okay, saya boleh letak sini. Okay, kalau kecil, benda ni kecil, saya nak besarkan, saya boleh pakai yang ni. Ini scale. So, saya boleh scale dia. Besarkan macam tu. Okay, okay.
So, saya nak jadikan dia objek 3D, saya kena export dia. Okay. Lepas tu saya tarik je lah. Macam ni. Okay. So, ni dah boleh 3D print kan? Boleh 3D print. So, itu cara kita buat objek 3D untuk print. Okay. Ini push dan pull. Okay. Sekarang kita pergi pada objek yang macam ni. Okay. Objek macam ni. Okay. Ini kita boleh print. Ini kita boleh print. Tak ada masalah. Okay. Tapi sebaik-baiknya kalau nak buat benda untuk 3D print, jangan buat tajam macam ni. Okay. Kenapa jangan buat tajam macam ni? Okay. Bila kita buat tajam macam ni, dia mudah terangkat tau. 3D print ni dia ialah layer by layer daripada bawah sampai atas. Okay. Bila dia buat layer yang bawah, bila ada tajam macam ni, bahagian yang melekat tu sikit. Sebab ujung ni sikit je. Jadi bila sikit ni dia mudah terangkat. Bila terangkat tu yang kadang kita punya printing jadi fail. So sebaik-baiknya ialah kita bulatkan ujung-ujung ni. Okay. So macam mana nak bulatkan dia? Okay. Satu caranya ialah kita buat macam ni. Okay, saya ambil 10 sini. 10 sini. Okay, lepas tu saya ambil bulat. Saya letak sini. Saya padam. Yang bahagian tak perlu, yang saya tak nak ni, saya padamkan. Tinggal yang ni je yang saya nak. So, ini saya turunkan. Oh. Macam tu. So, saya ada yang tak tajam. Bucu yang tak tajam. Bucu tak tajam ni lebih baik untuk di-print dan lagi satu, lagi cantik kita punya design sebenarnya. Okay, kalau kita buat macam keychain ke apa kan, kita boleh letak dalam kita punya bag. Jadi tak letak dalam kita punya kocik ke apa kan. Jadi tak tajam, dia tak adalah koyak kita punya kocik kan. Macam tu. Okay, kalau nak buat lubang pun sama. Kalau nak buat lubang, just buat bulat. Lubang pun tak semestinya bulat eh. Kalau nak buat lubang, pakai polygon pun boleh macam ni. Buat lubang kan. Okay, lukis dulu, lepas tu push dia. So, dia kena lubang sini. So, ini dah boleh print. Okay. Okay. Kita tengok design ni. Design ni kalau kita print, okay. Lubang ni kalau boleh elakkan. Maksud dia macam ni. Okay, lubang macam ni tak ada masalah. Sebab kita akan, ni bawah. Ni tapak bawah. Ini atas. So, bila dia layer tu, okay, benda ni tak ada masalah buat lubang ni. Tapi bila benda tu macam ni, dia akan tergantung tau. Bila kita 3D print, 3D print ni is layer by layer, kita tak boleh lawan graviti. Okay. Cara 3D print ialah dia akan cairkan plastik. Dia akan cairkan plastik. So plastik yang cair tu akan diletak ke atas tapak tu. Dan makin lama dia akan makin tinggi. Okay. Makin lama dia makin tinggi. Makin lama dia makin tinggi. So, tapi dia still bawah tu kena ada something untuk diletakkan yang plastik cair tadi tu. Okay. Kalau tidak nanti dia jatuh lah sebab graviti kan. Kalau macam ni, nanti dia akan jatuh-jatuh-jatuh eh. So, kalau boleh kita elakkan design yang macam gini. Okay, sama macam ni. Okay, kalau design yang ni, ini okay. Walaupun dia bawah dia tak ada apa, tapi dia ada angle. Sebab dia ada angle, so dia boleh print. Selalunya dia print okay. Okay. Bukanlah maksud dia tak boleh print. Boleh print. Okay. Dalam printer tu nanti, kita boleh setting dia supaya dia akan buat apa yang kita panggil sebagai support. Okay. Support ni ialah dia akan letak, dia akan buat satu structure dekat bawah ni. Structure tu untuk support benda yang kita buat ni. Dan lepas habis siap nanti, kita buang lah bahagian yang support tu. Cumanya, bila buat support, kita dah membazir material dan membazir masa. Jadi, lebih baik kita buat satu design yang tak perlukan support. Okay. So, teknik-teknik eh. So, jangan buat tajam. Jangan buat benda tergantung. Okay. Jangan buat benda tergantung. Contoh objek macam ni kan. Kita buat satu objek eh. Objek macam ni. Okay. Objek ni, ni lagi teruk eh, tergantung. Dah lah, tergantung. Hujungnya pun tak ada support. Ini kalau nak print memang tak terjadi. Memang tak jadi. Tapi satu caranya ialah kalau kita nak print nanti, kita boleh baringkan dia. Ini boleh print. Sebab dia tak ada benda yang tergantung.
Jadi cara kita buat design tu kita kena ambil kira lah. Kita bukan setakat buat design, kita kena fikir macam mana benda dia nak print nanti. Ha, kalau setakat buat design senang. Tapi macam mana kita nak print design tu nanti eh. Ha, mana tapak bawah dia. Ha, so kita kena tahu. Okey. Okey, setakat ni ada soalan tak? Boleh boleh bolehlah tulis dekat ni eh. Dekat dekat chat ni. Okey, free version website. Okey. Kalau guna free version website, dia tak ada Windows. Tapi kalau nak tukar, kejap eh. Saya stop sharing kejap. Okey, sebab ramai pakai kan yang free tu kan. Sekejap, saya buka yang web punya. Sementara tu bolehlah type kat situ kalau ada yang nak tanya. Okey, yeah, share. Okey. Ni SketchUp online eh. Ha, SketchUp ni online, so tak payah install. Okey, macam mana nak tukar? So saya ambil pensel, saya tengok unit dia betul tak? Ha, unit saya betul. Okey, tapi kalau mungkin yang first time guna mungkin unit dia bukan mm. Saya punya kat bawah kanan tu tulis 840 mm. Okey, mungkin dia adik punya ataupun ni punya bukan 840. Cikgu punya bukan 840. Okey. Cara nak tukar ialah pergi dekat sini. Yang ni pergi sini. Okey, pergi app setting. Pergi app setting, tukar yang ni, regional ni dia kepada ni. Decimal millimeter. Lepas tukar tutup. Okey, lepas tukar boleh tutup yang ni. Tutup. Lepas tutup, kena new. Jangan lupa new. Selagi kita tak new, dia tak ikut yang baru. Okey. Lepas tu new. Okey. Lepas new, insyaAllah dia ikut yang barulah. Dah MM lah, dah MM lah sekarang. Okey. Kalau pakai online pun sama. Cuma kedudukan dia agak beza lah. Kalau menjadi pensel ni kat sini. Sama juga, tarik sini. 100. Enter. Okey. Boleh zoom. Tarik sana 100, enter. Tarik sini 100, enter. Tarik sini 100. Lepas tu push pull yang sini. So 100. Okay, dapat kotak juga. Okay. Kalau ni pun boleh print. Tak ada masalah. Okay. So itu cara nak tukar dekat yang online punya version. Okey, sekarang kita buat, saya tunjuk satu contoh macam mana nak buat satu design. Okey, apa nak buat? Kita buat design, kita buat design robot lah. Buat design robot. Okey. Kalau adik-adik, cikgu-cikgu tak, so pernah join robotik kan? Itu ada pertandingan Carnival STEM. Okay, di mana peserta akan buat robot eh. Robot. Okay, robot dia bersaiz 200, maksimum 200 kali 200 eh. So, kita akan buat satu robot bersaiz 150 kali 150. Okay. So, apa biasa saya buat ialah, saya buat dulu 150, 150, enter. Okay. 150 punya saiz. So, dia punya ni pun 150, enter. Okey. 150 juga sini. Okey, 150 enter, 150 enter. Okey. So ini tapak robot. Okey. Sekarang untuk tapak dia kena tebal eh, untuk tebal. Okey, untuk 3D printing, tebal yang saya biasa guna, saya tak kata design, saya kata tebalnya terbaik eh, tapi yang biasa saya guna ialah 3 mm. Okey, saya akan buat tapak 3 mm. So ini adalah tapak 3 mm.
bersaiz 150, 150, 150. Okay. Lepas tu robot saya akan letak motor dan tayar. Okay. Akan letak motor dan tayar. Okay. Tayar yang saya guna selalunya bersaiz 50 mm lebih diameter. So saya tarik sini dapatkan 50. Okay. Saya tarik ke sini. Okay. Ha, dan tayar saya selalunya saya guna lebar dia ialah 35. Okay. So saya buat 35 ke sini. Dari sini pun saya tarik 35. Tengok bawah kanan 35. Okay, 29, 34, 35. Macam ni. Okay. So ini tempat tayar. So tempat tayar tu saya tolak ke bawah. Ha, sebab ni tayar yang kat situ kan. Okay, so tayar saya dah kat situ. Okay. Lepas tu saya nak letak motor dekat sini. Okay, motor tu ada size dia. Ha, so saya pun tak berapa ingat. So dia lebih kurang macam ni lah tinggi dia. Okay, 20. Okay. Ha, betul. Ini size saya menggak-agak je. Ha, so lebih kurang macam ni. So saya nak buat tempat letak motor. So motor tu bila saya letak dalam ni dia tak bergerak. So saya akan buat motor tu lebar dia 12 kat sini. 12. 6 mm. 12, okay, 6, ni 12, okay, so, okay, padam yang ni, turunkan ke bawah, macam tu, okay, jadi motor tu saya boleh letak dekat sini, kat lubang ni, okay, motor tu ada wire tu saya akan bawa ke depan sini, untuk bawa ke depan sini, dia kena ada tempat laluan dia kan, so kita buat macam parit lah dekat sini, supaya wire tu akan boleh ke depan, so kita buat parit. Okay, gitu. Okay. Okay. So, sini tak motor, sini tak motor, sini akan ada tayar. Okay. Lepas tu kita boleh buat apa dekat depan ni. Robot ni sebenarnya robot tempur sebenarnya, robot lawan-lawan kan. So, dia kena ada macam penghalang dekat sebelah depan ni kan. Okay. So, kita nak buat cantik sikit, kita buatlah tajam kat sini. Macam tu. So kita buat ni. Okay. Lepas tu kita tebalkan dia 3 mm. Betul. Okay. Ni pun sama. So buat tinggi sama dengan yang tadi ke sebelah sini. Okay. Betul. Okay. Tarik ke sini. 3 mm. Dah. Sebab dah ada shape kan. Nampak shape eh. Okay. So penutup dia nanti sama. Kita buat size yang ni. Kita buat tutup. Kita ukur lah sini. Size dia berapa. Kita buat plate. Nanti kita boleh tampal kat atas ni. Ataupun kalau nak cantik sikit, kita boleh buat lubang skru. Kita nak buat lubang skru, kita kena tebalkan lah. Sebab skru agak besar kan. Tak boleh lah 3 mm. So kita jadikan dia 6. 6 mm. Okay. Tambah lagi 3. So kita boleh buat lubang skru. So cara nak buat lubang skru senang je. Okay. Cari point kat mana kita letak skru. Okay, saya nak letak kat sini skru. Okay. So, saya buat lubang. Ambil ni, circle. Di sini, buat lubang. Okay, skru apa nak pakai? Okay, skru yang biasa saya pakai ialah skru M3. Skru M3 ni, dia punya diameter dia ialah 1.5 mm. Jejari dia 1.5 mm. Jadi, diameter dia 3. Jadi, nama dia ialah skru M3. So, saya padam yang ni. Dan saya buat ke bawah. So ni lubang skru lah nanti. Jadi skru saya boleh masuk kat situ. Okay. Ini besar. Ini 2. Kalau 2 ni kena pakai skru nama M4. Skru M4 ni susah sikit nak cari size-size dia. So saya lebih suka pakai skru M3. Okay, skru M3 sebab senang. Tempat saya senang dapat lah M3 ni. Okay, so ni tolak ke dalam. So nanti kita ada lubang skru. Nanti kita buat tutup, lepas tu kita boleh screw je dekat atas ni. Tayar letak dekat belakang ni. Okay. Google Meet.
Okey, kejap. Okey, dengar. Okey, so ada isu sikit lah dengan Google Meet hari ni. Okey, tak apa. Kita sambung. Okey. So ni contoh. Okey, guna SketchUp untuk buat objek 3D. Okey. Sementara tu saya nak share, even kalau buat design 3D pun pastikan bahawa design yang kita buat tu saiznya boleh di print. Maknanya kita kena tahu printer yang kita guna tu okey saiznya berapa. Jangan buat design besar-besar nanti nak print tak boleh. Okey. Kalau tengok design yang saya buat ni dia tak ada yang tergantung eh. Sebab kalau boleh elakkan tergantung. Okey. Motor akan letak kat sini. Tapi dia tak ada benda yang pegang eh. Dia mungkin boleh terkeluar. Jadi apa yang saya boleh buat ialah saya boleh buat satu penutup dekat atas ni. Okey, so saya buat penutup. Okey, saya select ni. Copy, paste. Terus saya sambungkan dia. Okey, supaya saya dapat dia punya size. Sebab saya malas nak ukur. So macam ni saya terus dapat saiz dia. Ha, so saya atas ni dia akan tutup semua ni. Ha, dan plate ni ialah tebal dia 3 mm macam tu. Ha, 5 mm. Okay, saya buat 5 mm. So nanti saya letak atas ni dia akan pegang lah motor tu. Jadi motor tu tak terkeluar. Dia kepit tengah ni. Okay. Ha, saya boleh glue benda ni. Tapi kalau nak senang lagi saya buat lubang. Okay, saya buat lubang tu. So saya buat, saya tandakan dulu. Okay, tempat mana saya nak letak screw. Lepas tu buat lubang screw 1.5 mm supaya saya boleh guna screw M3. Okey, lepas tu jangan lupa padam line-line yang tak diperlukan ni. Okey, sebab kita nak pakai yang bulat ni je kan. Okey. Nah, lepas tu boleh buat lubang. Okey. Lepas tu penutup ni kena ada lubang yang samalah baru kita boleh screw kan. Jadi kita boleh ukur kedudukan lubang screw ni dekat mana ataupun kalau malas kan kita just ambil ni, klik sini, tekan control, klik sini, tekan control, jangan lepas, klik yang ni juga. Jadi ada tiga benda kita select, tekan control C untuk copy, control V untuk paste. Kita dapat yang ni, okay, cantumkan dia, okay. Padam line-line ni. Okey, dah naikkan 5 mm. Ha, jadi kita ada penutup dan penutup kita ada lubang. Lubang ni ngam-ngam akan kena dekat sini. So, bila kita screw nanti dia akan masuk lah. Ha, itu cara dia kita guna sketch untuk buat design. Okey. Okey. Itu sahaja kot. Ada untuk pengenalan. Untuk pengenalan. Ha, ini dah cukup. Okey. Dia nak tunjuk SketchUp ni tak susah. Okay, dia mula daripada tapak dan naikkan tinggi. Okay, kalau nak buat kotak, contoh nak buat katakanlah antara projek yang selalu saya nampak pelajar buat ialah buat sebab letak pensil kan. Okay, buat letak pensil. Okay, buat bulat. Okay, bulat 3 mm tapak dia. Okay, lepas tu buat dinding. Okay, sini tengah dia. Okay, tengah dia. So, ni dinding dia tebal tu. So, kita just tarik ke atas. So, jadi tempat pensil lah. Okay. Macam tu. Nak buat canggih sikit. Bolehlah buat lubang sikit kat sini eh. Macam ni. Naikkan dulu. Okay. Lepas tu nak buat. Kita nak buat macam alur dekat sini. Supaya mudah nampak pen yang kat dalam tu kan. So, boleh buat garis-garis ni. Tu boleh tolak ke bawah. Macam tu. So pen tu ni senang lah nak ambil daripada sini je kan. Okay.
Yeah, ada nak tanya soalan tak? Ataupun nak minta tunjuk something ke apa ke? Ha, kalau sempat saya tunjukkan. Sebab ni pun kat pukul 4 kan. Kita target dah 50 minit cukup lah. Yeah, ada soalan tak? Boleh tanya, boleh type dekat chat pun boleh. Ah, boleh boleh share recording, tak ada masalah, nanti saya upload dekat Facebook lah, tengok dekat Facebook eh. Ketchup ni dia kena buat. Dia kena buat eh, kena try buat sendiri. Okay, banyak dekat YouTube orang ajar kan. Tapi basic dia kena tahulah macam gerakkan kiri kanan, select tu. Okey. Contohnya macam ni kan. Ni dah ada dua objek tau. Dua objek, okey. Katakan nampak ni. Ni satu, pasal tinggi kan, yang ni dia ikut. Okey. Sebab kita select ikut mana yang kita select. Okey, macam ni, saya nak cari ni, saya select sini je. Okey. Okey, macam tu. Okey, tadi saya sebut pasal macam mana kita nak cantumkan kan. Okey, kita boleh bukan cantum lah, macam kita boleh macam simulate lah. Jadi kita boleh bayangkan nanti kita punya bentuk tu jadi macam mana. Okey, so first yang kita kena buat ialah kita kena jadi select semua ni. Select macam ni. Lepas tu klik kanan, kita ambil sini. Make group. Bila dia jadi group, kita tak boleh select-select benda-benda dalam ni dah. Dia jadi satu group besar. Sama dengan macam ni. Kita ni make group. Bila dia jadi group, dia tak boleh nak, kita dah tak boleh nak manipulate benda-benda ni. Tapi kita boleh pecahkan. Nak pecahkan ialah explode. Kita explode, dia pecah. So kita boleh select balik semua-semua ni. Dan lain-lain dia pecah-pecah balik. Okay. So kita buat group. Lepas tu kita boleh ambil ni. Tak sini. Macam tu. So kita pun boleh cakap, oh macam ni lah robot ni akan jadi macam nanti kan. Okay, katakan saya nak buat tutup depan ni kan. Saya buat tutup depan ni kan. Saya buat line sini. Saya ikut sini. Saya ikut sini. Saya ikut sini. Okay. Saya naikkan dia. Macam tu. So robot dia akan jadi macam ni lah. So ni kita punya motor, tayar semua kat belakang ni kan. Nanti kita punya controller semua duduk dalam ni. Dia macam tu. So kita boleh bayangkan lah. Lepas tu kalau nak lagi cantik, okey. Ya, saya ambil ni dulu. Okey. Kalau nak kasi nampak cantik lagi, kita boleh warnakan dia. Kita ada warna. So ini color kuning. Ini color ni. Okey, depan kalau pun nak buat dua kali merah. Tu. Okay, kita boleh buat color-color. Bila kita buat color-color ni, bukanlah maksud dia bila kita print nanti guna 3D printer, dia akan ikut color ni. Tak. Bila kita print nanti, dia ikut color kita punya filament. 3D printer tu ada filament dia. Kalau filament tu kalau hitam, dia keluar hitam lah. Tak kisahlah dalam ni kita buat warna apa-apa pun. Tapi bila ada benda ni, kita nak tunjuk. Kita boleh pusing kan. Cikgu-cikgu ni dah design saya nak buat ni, belakangnya macam gini, atasnya macam gini, depannya macam gini. Kan cantik macam tu. Kan? Okey. Kalau nak nak main dengan design ni pun boleh. Maknanya okey, dekat tepi ni kita ada apa kita panggil sebagai styles tau. Ni online tak ada, yang 2013 je ada. Okay, kita boleh tengok tukar. Let's see, kita tukar macam ni. Okay, kita boleh tukar-tukar style, styling dia. Okay. Contoh yang menarik ialah kita pakai yang ni. Tengok. Macam buat design dengan tangan. Macam buat design dengan tangan kan. Saya cikgu, saya buat design dengan tangan macam ni je. Macam sketching je. Macam ni pun boleh. Lukis macam korang-korang lukis atas papan-papan apa. Papan hitam je. Padahal kita lukis pakai komputer kan. So ada macam-macam lukisan ada. Macam-macam style. Style ni ada. So bolehlah macam ni kan nampak macam kita buat engineering punya style lah lukisan. Padahal bukan buat, bukan kita yang buat pun, kita dah buat dah tadi. Yang ni kita je suka dia punya style je. Okay. So itu sahaja. Okay. Ada apa-apa nak tanya lagi tak? Ketchup ada function mirror? Ada. Okay. Dia bukan mirror tau. Okay. Apa yang saya nak buat untuk mirror, macam ni, contoh eh. Saya nak buat
Mirror boleh buat, tapi saya nak tunjuk contoh yang nampaklah mirror tu. Okey, macam ni. Okey. Ni. Ni. Okey. Okey. Kat sini. Okey, saya besarkan dia. Okay, contoh macam ni eh. Kita boleh buat mencet macam ni juga, tolak ke bawah. Instead of tarik ke atas ni tadi, kita tolak dia ke bawah. Tapi dia jadi bebang macam ni. Haa, macam tu. Okay. So nak mirror kan? Okay, kita select semua ni. Lepas tu pergi pada ni. Scale. Scale ni, tengok eh. Dia ada banyak hijau-hijau ni. Okay. Kalau kita pakai yang ni, dia akan scale semua sekali. Maknanya lebar dan tinggi. Okay. Kalau kita pakai yang ni, dia hanya untuk tinggi, lebar saja. Macam ni nampak. Tinggi dia tak kacau. Okay. Tapi kalau kita nak buat mirror, okay, kita ambil yang ni. Ambil yang sini. Okay. Tarik ke sebelah sini. Sampai dia jadi negatif 1. So mirror. Ini dah mirror ni. Okay. So itu cara kita mirror. Basically kita kita tolak dia ke sana. Itu cara kita mirror. Okay, satu lagi cara nak mirror ialah dalam software masa kita printing pun kita boleh mirror lah. Okay. Macam mana nak buat tulisan? Okay, macam mana nak buat tulisan? Yang ni lah sini. Tools 3D Text. Dalam online pun ada 3D Text. Cuma 3D Text dalam online dia tak banyak font. Font dia tak banyak. So tak boleh banyak pakai style lah. Kalau macam saya punya kan, 3D Text saya ada banyak pilihan font yang saya boleh pakai. Tapi kalau online tak ada little hard. Okay. So buat yang ni. So boleh buat keychain. Okay. So kalau keychain dia kena lubang. So buat lubang sikit. Okay macam ni. Okay. Lepas tu boleh print. Dan dapat satu keychain. Okay. Ni kalau saya mirror pun tak guna lah sebab kita boleh cepat balik kan. Okay. Tapi kalau untuk robotik, kena tahulah cara untuk kita mirror lah. Okay, ada soalan ni tak? Dalam 3:50 dah. Okay, boleh tanya terus eh. Boleh tanya terus sementara ni. Okay, ada satu lagi function. Ini kena explore lah. Ni kena panjang sikit cerita dia tapi boleh buat. Saya tunjuk apa yang dia boleh buat. Nanti macam mana nak buat tu nanti kita explore sendiri ya. Kita ada function rendering tau. Kita select objek ni. Kita pergi dekat Windows. Extension. Kita ambil Twilight Render. Okay. So bila kita render dia. Jadi objek 3D macam ni. Siap ada bayang-bayang lagi. Kalau pandai setting dia, dia lagi nampak real. Okay. Contoh macam ni eh. So ni dah render. So nampak real lah. So antara benda-benda yang kita boleh buat dalam ni. Banyak setting dia. Saya pun tak explore habis lagi. Saya buat setakat nampak okey. Nampak okey je. Nampak cantik je. Okey lah. Macam ni. Nampak? Nampak ada 3D dia. Okay, kalau tak ada, cara tunjuk lubang skru dah tunjuk tadi. Basically lubang skru tu dia friction fit je lah. Tak adalah dia punya alur skru tu. Sebab alur skru tu memang tak boleh print pun. So kita buat friction fit je lah. Ngam-ngam dengan size dia. Dia masuk tu nanti dia ketat sendiri lah. Okay. Okay, kalau tak ada sampai sini sahaja. So, okay lah. Assalamualaikum. Selamat petang. Terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih, Doktor. Okay. Kena cuba lah. Dia kena cuba. Dia kalau tak cuba, tak jadi. Dia kena
Try buat. Try buat. Dia tak susah.